Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami daripada Majlis Belia Negeri Johor ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada seluruh rakyat di Malaysia, khususnya warga belia dan rakyat di Negeri Johor. Tidak ketinggalan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Haji Tun Haji Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia, dan Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Johor, Datuk Khalid bin Udin. Dan seterusnya, kami mengambil peluang ini untuk menzahirkan rasa simpati kepada mangsa MH17 dan sebelum itu MH370 yang hilang. Dan kita juga menzahirkan rasa simpati kepada rakan-rakan di negeri Sabah, utamanya sekarang ini yang berhadapan dengan Daulat 2 di mana melalui tempoh perintah berkurung. Dan kami juga mengambil kesempatan simpati dan begitu duka cita dengan keadaan yang berlaku di bumi Palestin, di mana masyarakat Palestin bersungguh-sungguh mempertahankan Masjid Al-Aqsa dalam bulan yang mulia ini, sedangkan mereka dihanyak dan dihentam dengan serangan-serangan daripada Israel. Kami mengutuk sepenuhnya apa yang dilaksanakan oleh Israel dan menggesa dunia Islam, terutamanya YC, melakukan sesuatu. Itu saja yang ingin kami sampaikan dan berharap Ramadan ini, termasuk Syawal ini juga, jadi Syawal yang terbaik kepada semua. Dan mengharapkan warga belia Negeri Johor, jauhilah kemalangan di jalan raya. Kita tahu bahawa kemalangan di jalan raya ini berlaku dan bertambah apabila sampainya musim raya. Saya mendoakan kesejahteraan semua. Sekali lagi, kami daripada Majlis Negeri Johor mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Luas dan kuasamu, Johor.